Shazwan Andi sah dipinjamkan ke Sri Pahang FC dari Johor Darul Takzim. Next, Izam Talmizi. Selepas Fadli Shah sah menyertai pasukan Sri Pahang, kini Shazwan Andik pula sah menyertai Sri Pahang secara pinjaman dari JDT. Pemain sayap berusia 26 tahun itu dipinjamkan ke Melaka United musim lepas, namun isu masalah gaji membelenggu pemain menyebabkan beliau terpaksa mencari pasukan lain. Sejak kehadiran beliau ke JDT pada 2016, Shazwan hanya kerap membarisi skuad JDT 2 menyebabkan JDT sering meminjamkan beliau ke kelab lain. Berada pada tahap prestasi terbaik bersama Melaka, beliau mampu memperkuatkan pertahanan kiri Sri Pahang musim baru nanti. Difahamkan seorang lagi pemain JDT, Izam Talmizi bakal diumumkan dalam masa terdekat. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.